37 jenis sukan, 488 acara, itulah Sukma 2024 yang mana Sarawak menjadi tuan rumah buat kali yang ketiga. Inspirasi Dunia Mung bersama dengan saya, Ghazali Zawawi. Ayuh kita hangatkan dan gamatkan semangat kita Road to Sukma 2024 dalam beberapa hari saja lagi. Kita mulakan, ini dia promo Sukma 2024. Sukma 2024 kali terakhir Sarawak memegang gelaran juara iaitu pada tahun 1994, saya ingat lagi, iaitu edisi kelima di Perak. Untuk kita bawakan perincian yang lebih lanjut mengenai Sukma yang bakal berlangsung beberapa hari sahaja lagi pada minggu hadapan. Di studio sekarang ini kita bersama dengan Timbalan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan, YB Datuk Dr. Ripi Lamak. Assalamualaikum, apa khabar kita Datuk? Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Alright, Datuk. Berdebar-debar nunggu Sukma. Dalam beberapa hari sekejap lagi tu. Ya, jadi, untuk kontijen Sarawak, mungkin boleh kita mulakan dulu sedikit, Datuk. Dari skala 1 hingga 10. Di sini skala kita, Kinetok, dalam persediaan kita menuju ke Sukma. Dari segi pasukan Sarawak, kita memang dah full swing. So, we are prepared. So, kita sekarang level 10. Level 10? Yes. Ha? Kita dah ready untuk Sukma. Yes, Sarawak sudah bersedia untuk Sukma 2024. Jadi kita harapkan juga agar para atlet daripada negeri lain memberi tentangan yang sengit untuk kita menghangatkan kemeriahan Sukma kali ini. Dari segi Sukma 2024, Datuk, bagaimana Datuk melihat ini merupakan platform yang sangat baik sekali untuk kita memperkasakan sektor sukan negara? Ya, ini apa dengan penganjuran Sukma yang diadakan dua tahun sekali ini. Dan pada tahun ini, 2024, Sarawak menjadi tuan rumah merupakan satu platform yang penting untuk kita mencungkil bakat atau talent atlet-atlet dan juga memperkasakan bidang sukan di Sarawak dan juga di Malaysia. Jadi ramai atlet-atlet kebangsaan ataupun yang pergi ke peringkat antarabangsa berasal daripada arena Sukma. Betul. Contohnya kalau kita di Sarawak ini, ramai atlet kebangsaan yang lahir daripada Sukma seperti apa veteran Rodik, Kimberly Bong, Enric McCartney, sukan terjun, lepas tu Yonah Chang, Grace Wong, Queenie Ting untuk olahraga, dan Elia Hamuda Abdullah gimnastik, dan ramai lagi atlet-atlet yang lahir daripada platform Sukma. Betul. So ini satu platform memperkasasukan yang begitu penting untuk Sarawak dan juga Malaysia. Kalau kita lihat juga antara elit-elit yang disebut oleh Datuk tadi, kita ada juga Datuk Pandila Rinong, bermula pada Sukma di Kedah pada tahun 2006, memenangi 3 pingat emas dan 2 perak dalam kejohanan itu. Sesuatu permulaan yang manis untuk kerjaya Datuk Pandila Rinong. Kita ada juga seperti Tania Bugo, juga Watson Nyambek. Dan ini antara elit Sarawak yang mana kelahirannya daripada Sukma dan menempa nama di peringkat dunia. Mungkin pada pandangan Datuk, melihat kepada pencapaian mereka ini, adakah Sarawak berupaya untuk menjadi kuasa sukan di Malaysia menjelang tahun 2030? Ya, ini satu sasaran kita, sasaran kementerian, sasaran YB Premier juga untuk menjadi apa sport powerhouse bagi by 2030. Melihat kepada persiapan dan program-program pembangunan yang dibuat oleh Kerajaan Sarawak, terutama Kementerian Belia Sukan yang di bawah Yang Berhormat Datuk Seri Karim, kita yakin kita boleh mencapai sasaran ini. Dan setakat ini kita sudah ada 8 orang Olimpian yang mewakili Malaysia setakat ini. Dan pada bagi Olimpik 2024 kali ini di Paris veteran Rodik telah layak ke Olimpik ini dan mewakili Malaysia. Dan bagi Olimpik 2020 Datuk Pandila Rinong dengan Wilson Sim
ya, Datuk Melayu Rendong, atlet terjun, Wilson Sim renang, dan kita juga ada wakil bagi Paralimpik, ya, iaitu saudara Boni Bunyau dan Jong Yeki, ya, untuk power lifting, dan Muhammad Nur Saiful untuk, dan juga Jamri Siga, ya, untuk renang, dan Miro Julin untuk para memanah. Okay. Jadi kita setakat ini ada sudah ada 8 Olimpian yang lahir daripada Sarawak ini. Wow. Yang mewakili Malaysia. Jadi kita lihat dari segi perancangan, fasiliti sokan, mm-hmm, dan juga program-program, insyaAllah kita akan mencapai sasaran sport powerhouse, yes, bagi Malaysia. InsyaAllah. Dan Bertrand Roddick, yeah. Esok, jangan lupa untuk saksikan beliau beraksi di Olimpik Sukan Terjun 10 Meter Platform 9 Ogos 2024. Bukan sekadar jago sukan, ini membuktikan atlet kita menempa nama di peringkat bukan sahaja nasional tapi di luar negara. Jom kita ikuti apa yang dikatakan oleh Premier Sarawak, Datuk Pantigi Tan Sri Abang Johari. Kita telah menyediakan peruntukan 350 juta untuk SEA Games. Dan kami mau nanggak anak Sarawak dalam SEA Games juga, supaya mengangkatkan kita sebagai atlet antara bangsa, bukan champion kampung. Tambah Abang Johari, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dijadualkan akan menghadiri upacara penutupan Temasya Sukan Malaysia Sukma 2024 di Stadium Sarawak pada 24 Ogos nanti. Perkara itu katanya disampaikan Anwar pada Jumaat dalam satu mesyuarat di Kuala Lumpur. Semalam saya bersama dengan Perdana Menteri dan Perdana Menteri akan berdatang ke Sarawak dalam majlis penutupan Sukma. Sebenarnya dia ada lagi international event yang agak penting, tapi dia memilih untuk datang ke Sarawak. Kita ucap terima kasih kerana dia pun kendakkan negara Malaysia menyerah di dalam sukan ini sebagian daripada persediaan kita untuk 2027. Kerana ini pertama kalinya sebuah negeri, wilayah Malaysia yang menjadi co-host SEA Games. Sukma 2024 menyaksikan 37 jenis sukan dipertandingkan, membabitkan 488 acara, terdiri daripada 236 acara lelaki, 217 acara wanita dan 35 lagi acara campuran lelaki dan wanita. Untuk rekod sukma yang diperkenalkan pada tahun 1986 telah dianjurkan di Sarawak sebanyak dua kali, iaitu pada 1990 dan 2016. Enam kali memegang gelaran naib juara, tiga kali juara. Bagaimanakah nasib Sarawak untuk Sukma 2024? Mungkin YB Datuk Ripin boleh menceritakan dahulu mengenai mungkin terdapat sebarang pertambahan acara sukan selepas ini berbanding 488 yang telah ditetapkan. Setakat ini tiada tambahan acara sukan, kekal pada 448 yang telah diputuskan pada mesyuarat akhir jadual kawasan induk Sukma yang lepas. Jadi acaranya cuma 488 lah, itu yang final. Dari segi venue atau lokasi, mungkin ada sebarang perubahan, Dato'? Dari segi venue, cuma ada satu tempat yang berubah yang sebelum ini dicadangkan di apa, Dewan Datuk Parlimen Rentap, itu acara angkat berat, dan telah dipindahkan ke Dewan Sokan Tan Sri Datuk Ammar Stephen Kalong Lingkan, tetapi di daerah yang sama. Daerah yang sama. Cuma lokasi pertandingan tu dipindah daripada Datuk Parlimen Rentap ke Dewan Tan Sri Datuk Ammar Stephen Kalong Lingkan. Masih di daerah yang sama. Daerah yang sama. Dari segi fasiliti pula, Datuk, mungkin ada fasiliti baru ataupun fasiliti yang sedia ada ditambah baik, bagaimana? Untuk Sukma tahun ini tiada fasiliti baru yang dibuat untuk khas untuk Sukma. Yang ada hanyalah fasiliti sokan kita yang dibina sebelum kita dipilih menjadi tuan rumah Sukma. Seperti apa, kompleks sokan di Petrajaya, lepas itu wushu, kriket dan juga rugby. Yang mana projek ini sudah
dibuat sebelum kita dipilih menjadi tuan rumah Sukma. Wow. Jadi secara amnya tiada kompleks sukan yang baru khas untuk Sukma ini. Okey, ya, ya. Dan melihat kepada fasiliti yang berkualiti ini, kita di TVS juga bersemangat untuk menjadi penyiar rasmi untuk Sukma 2024 ini. Sebab itu kita nak bawakan kepada anda bagaimana semangatnya pasukan Silambam bukan sahaja dari Sarawak tetapi di luar Sarawak untuk bertarung dalam Sukma 2024 ini. Bingkisannya, saksikan. Saya mewakili Sukan Silambam. Setakat ini kami sedang berlatih dari bulan 4. So far so good lah. Kita dah training banyak kali. Dalam Silambam ni ada banyak aktiviti. Setiap aktiviti ada banyak coach. Setiap aktiviti ada satu atau dua orang coach. So apabila kita buat salah ke atau kita injury ke, on the spot coach akan tolong kita dan semakin lama kita bagi effort kita orang dan kami boleh buat bagus lah. Setakat ini okey. Setakat ini saya dah pergi banyak friendly game. So saya dah sedia 70% saya dah sedia sekarang. Saya boleh melawan opponent saya dengan confident setakat ini. Fatimah turut mengingatkan semua yang terlibat tidak berputus asa berjuang dan yakin dapat merealisasikan impian tersebut. You never give up. There's always a beacon of hope. When you believe in yourself and what you can do, what you can achieve, you can be a champion. So 600% is not impossible. It is possible. Beliau ditemui ketika menerima kunjungan daripada Persatuan Silambam Sarawak di bangunan Baitul Makmur 2 di Kuching pada Jumaat. Sementara itu, pengurus pasukan Silambam Sarawak Siwan Nason San Munggalinggam memaklumkan meskipun pasukan Silambam Sarawak tidak mempunyai rekod yang bagus dalam Sukma, namun pihaknya akan tetap berusaha mencapai sasaran ditetapkan. So, this, if we achieve this time to gold, to silver, to bronze, or whatever we achieve lah, katakanlah we just get one medal, it will be 100% improvement. So we are targeting 600% improvement. Six medals lah. You know, that kind of things. Pasukannya kini bersedia sepenuhnya untuk berdepan cabaran dan kesihatan para atlet terlibat juga dalam keadaan memuaskan. Itu dia keyakinan yang ditunjukkan oleh atlet Sarawak untuk raih keseluruhan 6 pingat untuk Sukan Silambam ini. Mungkin kita nak bertanyakan juga kepada Datuk, cakap mengenai Sukma 2024 bukan sahaja bersukan sahaja dari segi pelancongan, dari segi keusahawanan program yang diadakan oleh kerajaan untuk membantu usahawan-usahawan ini, Datuk. Ya, sempena Sukma ini kita juga mengadakan Carnival Sukma yang mana untuk para usahawan kita memasarkan produk-produk mereka. Jadi kita ada 9 tempat Carnival Sukma ini di seluruh Sarawak. Sebab Sukma kita tahun ini diadakan pada 9 bahagian. Yes. Jadi kita ada 9 tempat Carnival Sukma. Mm-hmm. Dan yang paling besar ialah, yang terbesar ialah di Kuching, iaitu di dataran perayaan Petrajaya. Mm-hmm. Ini menjadi satu lokasi yang terbesar lah untuk Carnival Sukma ini, untuk para usahawan kita memasarkan produk-produk mereka. Wow. Jadi sudah pasti spin-off daripada penganjuran Sukma ini. Betul. Akan memberi pulangan yang lumayan kepada pengusaha-pengusaha kita. Betul. Mana tidaknya kalau kita pergi sahaja di lapangan terbah ataupun pusat membeli belah di Kuching Sarawak ataupun di Sarawak ini secara keseluruhannya, dah ramai kita tengok dah. Dah ramai kita nanggal muka atlet-atlet dan jurulatih daripada negeri-negeri lain. Jadi, toklah peluangnya untuk kita promosikan produk Sarawak kepada sidaknya. Anggaran pendapatan, Datuk, yang dijana oleh Sarawak bersempena dengan Sukma, Datuk? Anggaran pendapatan kita si dapat mengira secara accurate lah, secara tepat hasilnya daripada penganjuran Sukma. Tapi kita percaya hasil daripada penganjuran Sukma ini akan melebihi sasaran kita. Yang mana dia, apabila Sukma ini dianjurkan di 9 bahagian, jadi semua kawasan kita ini akan mendapat ampit lah, kata orang Sarawak. Pengusaha-pengusaha kita akan merasai hasil daripada penganjuran Sukma. Di samping kita melihat dan menyokong pasukan Sarawak dalam bertanding dalam Sukma. Yes. Dan dari segi tourism, pengusaha restoran, hotel, hospitality dan sebagainya, sudah pasti ini secara menyeluruhnya akan memberi pulangan yang positif
InsyaAllah. Kepada ekonomi Sarawak. Itu yang kita nak berikan, tunjukkan imej yang positif kita sebagai tuan rumah. Dan ini dia, kita nak dengar juga mungkin sasaran ataupun target harapan YB Datuk untuk kontijen Sarawak, spesifiknya Sukma 2024. Silakan. Of course, dari segi harapan kita ialah untuk atlet-atlet ataupun kontijen Sarawak akan berjuang sebaik yang mungkin hingga ke pertandingan terakhir. Dan kita nak, kalau boleh, kita nak semua atlet kita akan pergi ke final. Amin. InsyaAllah. Dan Sarawak akan menjadi runaway champion. Runaway champion. Seperti yang selalu disebut-sebut oleh Yang Berhormat Datuk Seri Menteri kita dan juga YB Premier. Dan target kita tahun ini, kita mesti mencapai sasaran runaway champion. Dan saya harap atlet-atlet Sarawak berjuang habis-habisan. Pastikan kita akan mendapat emas di setiap acara. Kita pernah bergelar juara 30 tahun yang lalu pada tahun 1994. Naib juara sebanyak 6 kali. Ini kalilah mungkin rezeki untuk Sarawak. InsyaAllah. Jadi ayuh Datuk, kita ajak ramai-ramai rakan-rakan penonton kita di luar sana, tak kira dari Sarawak ataupun dari luar Sarawak, untuk memeriahkan di segenap tempat bersempena dengan Sukma 2024. Silakan. Ya. Jadi kita harap masyarakat kita di 9 tempat lokasi penganjuran Sukma ini akan memberi sokongan yang terbaik dan beri semangat kepada pasukan kita, kepada atlet-atlet kita. Dan kita harap atlet-atlet kita akan berjuang habis-habisan. Amin. Agi hidup, agi ngelaban. Dan pastikan kita akan mendapat sasaran runaway champion ini. Jangan lepaskan peluang ini. Yes. Ya, kita mesti habis-habisan. InsyaAllah. Jadi lawan tetap lawan. Lawan tetap lawan. Agi hidup, agi ngelaban. Jadi kepada kita peminat sukan tempatan, ayuh memeriahkan dan memberikan sokongan kepada para atlet kita, di samping memaparkan semangat kesukanan yang positif. InsyaAllah. Kita harapkan yang terbaik untuk Sukma 2024 kali ini. Terima kasih banyak-banyak kita ucapkan kepada Timbalan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan, Datuk Dr. Ipil Ahmad. Ya. Terima kasih. Terima kasih. Alhamdulillah. Dan kepada anda, jom kita dengarkan apa kata Ketua Pengurus Pasukan E-Sport Sarawak mengenai siapakah pencabar terbesar mereka untuk Sukma kali ini. Saksikan. Menurut beliau, meskipun berdepan cabaran tersebut, pihaknya menyasarkan 3 pingat emas, terutamanya dalam acara simulasi perlumbaan dan juga podium bagi permainan lain. Mengulas lanjut mengenai persiapan pasukan, Darren berkata, mereka telah bermula sejak Mac dan para atlet kini ditempatkan di pusat latihan yang ditetapkan. Tambahnya, Kerajaan Sarawak juga memberikan sokongan penuh untuk memastikan atlet mencapai prestasi terbaik. Sementara itu, mengulas mengenai industri e-sukan Sarawak secara keseluruhan, beliau berkata buat masa ini sukan tersebut masih dalam peringkat pembangunan kerana ramai atlet kurang pendedahan dalam menyertai pertandingan sama ada di peringkat antarabangsa mahupun tempatan. Sukma 2024 yang dijadualkan dari 17 hingga 24 Ogos akan dianjurkan di 9 bahagian, iaitu Kuching, Samarahan, Serian, Seri Aman, Betong, Sibu, Mukah, Bintulu dan Miri. Ya, beberapa hari sahaja lagi sebelum kita menempuhi Tamasha Sukma 2024 Sarawak sebagai tuan rumah, dan itu adalah dikatakan oleh Ketua Jurulatih untuk pasukan e-sport Sarawak, siapakah pencabar utama mereka untuk Sukma kali ini. Sebab itu di studio kita bersama dengan atlet untuk e-sport dan juga atlet untuk sukan menembak. Ini dia, dua orang anak muda, Hamdani Hamid dan juga Amirul Hakim. Assalamualaikum, apa khabar guys? Sihat, sihat. So macam ni, nak menempuhi Sukma dalam beberapa hari saja lagi, difahamkan untuk sukan menembak minggu hadapan. Ya. Minggu apa hadapan. Perasaan kita pada hari itu? Mungkin tak boleh kongsikan. Perasaan kami adalah sedikit nervous. Tapi bagi kami lah, kami still dapat kawal diri kami, sebab sebelum-sebelum tu, kejohanan sebelum tu, kami still dapat manage dari segi kami pun mental preparation. I see. Sebelum tu, difahamkan untuk pungutan pingat, Sarawak berjaya meraih 1 pingat emas. Dan pada tahun ini untuk Sukma 2024, tawaran pingat untuk sukan menembak adalah sebanyak lebih kurang 24 pingat. Jadi mungkin sasaran yang ditarget oleh pasukan menembak Sarawak untuk Sukma kali ini bagaimana?
Sasaran kami untuk Sukma kali ini, kami akan dapatkan 6 medal emas. Okay. Lepas tu dari segi bronze ataupun silver, itu mungkin lebih lah. Tapi kami tahun ni kami akan target untuk emas lah tahun ni. I see. Kiranya 6 emas yang kita target lah untuk tahun tu. InsyaAllah, yes, insya kita doakan targetnya dicapai ataupun lebih. Right? Yeah, untuk e-sport. Okay. E-sport. Sebab Hamdani Hamid tu, saya pernah menembubual beliau sebelum ini. Seorang atlet yang juga pernah mengharumkan nama Sarawak dan Malaysia. Kita nak tanya, sebab sebelum ini Hamdani adalah seorang racer kan? Betul. Bagaimana boleh terjebak ataupun terlibat dalam bidang e-sport ni? Silakan. Dia sebenarnya sebelum masuk, sebelum Danny dah start main kereta betul, Danny memang dah main e-sport dah. Mm-hmm. Dia macam, senang cerita lah, kalau dah tengok cerita Gran Turismo, okay, tu kira macam Danny lah, tapi version Toyota lah. Alright. So, maksudnya persiapan untuk sekarang ini e-sport bagaimana? Kalau kita boleh skalakan daripada 1 hingga 10, di manakah persiapan Hamdani pada ketika ini? Dari segi pandangan Danny, Danny rasa macam 8 hingga 9 per 10 lah. Sebab ada pesaing yang agak membuat Danny nervous sikit, sikit saja, tapi siapa tu? Dari wilayah ataupun Selangor. Okay, alright, alright. Itu untuk Hamdani. Pencabar utamanya adalah contingent Selangor. Untuk Amirul Hakim pula, kalau untuk sukan menembak ni, siapakah ataupun contingent manakah yang agaknya menjadi pesaing terhebat untuk Sukma 2024 kali ini? Ya. Pesaing terhebat bagi kami ialah Pahang. Selain daripada itu, Terengganu, sebab diorang punya potensi sangat tinggi. Okay. Kami nak melawan mereka, still boleh dapat asalkan satu daripada pasukan kami pecah personal base. Jadi kalau salah seorang pecah personal base diorang, pasti dapat gold medal di tangan. Okey. Kalau dapat capai personal best ataupun lebih daripada itu, confirm dapat pungutan pingat emas. Yes. InsyaAllah, itu yang saya doakan. Sebab kita tertanya-tanya, sebab sekarang ini kita meriah dengan sukan Olimpik. Dan kalau kita lihat, trending kan, ada seorang peserta ya, yang mananya nyasi makir apakah di matanya. Mungkin Amirul Hakim boleh ceritakan sikit, apa benda di mata sebenarnya? Ya, adalah spek. Kelebihannya adalah untuk menutup mata belah kiri kita, okay, and then belah kanan tu untuk melihat sasaran side kita. So yang viral baru-baru tu, nya menggunakan dua mata, dua mata ya, nakkan jadi nakkan fokus dengan satu benda aja. So macam kami orang tu, sedar kelebihannya. So kami orang ada kelebihan untuk satu mata ya, macamnya dua mata aja lah. Mungkin ada pengalaman dalam real life lah kali. Okay. Mungkin pernah bekas tentera juga. No wonder lah. Macam kita kelak macam meja ataupun si. Kami sih pasti. Alright, mungkin kita pun pengalaman ataupun macamnya kita menjalani latihan semasa kita membuat persiapan untuk Sukma 2024. Tu mungkin orang tanya macamnya persiapan skuad menembak atau sebenarnya apa yang dipolah setidaknya? Persiapan kami orang kerap training, and then coach kami orang akan tegas dengan kami orang semasa 2 tahun selepas Sukma 2022 tu. Sebab kami orang semua sia-siakan masa kami orang. Yes, betul. Sebab last Sukma kami orang memang dapat satu gol lah, tidak memuaskan. So tahun ni kami akan buat yang terbaik, insya-Allah, untuk mencapai 6 gol di tangan. InsyaAllah. Okey, untuk Hamdani, macam ni kita pun rutin persiapan, persediaan latihan untuk e-sport tu. Adakah kita main game di rumah aja sepanjang masa kah? Atau macam ni? Kongsikan Hamdani. So, sekarang Danny ni tengah kerja. Okey. Dekat satu company ni, nama dia Metadice. Company ni dia buat sim racing. Alright. So, cun-cun Danny kerja kat dia orang. Danny dapat training setiap hari, time Danny kerja, sambil Danny kerja. So cun-cun juga kira Danny kira kan tu training Danny lah. Walaupun tapi perbezaan dia kita guna simulator yang lagi tinggi daripada yang apa yang dia orang akan sediakan lah. Oh, jadi macam mana tu? Tak sama untuk hari pertandingan nanti, adakah ia mengganggu ataupun tak ada masalah pun? Untuk Danny tak ada masalah lah, sebab simulator tu kita boleh
turunkan dia punya force feedback, dia punya strength, kira dia punya mode lah. Kita ikut, cuba ikut sama taraf dengan yang kita guna nanti. Kalau congak-congak lah, sehari ada 24 jam kan? Untuk Hamdani yang terlibat dalam sukan e-sport ni, agak-agaknya dalam masa sehari, berapa jam Hamdani habiskan masa untuk buat latihan? Untuk latihan dekat atas simulator dalam 4 jam macam tu. Lepas tu 2 jam tengok macam praktikal lah, tengok YouTube, macam nak tengok balik apa yang boleh diimprove. InsyaAllah. Jadi apa sasaran Hamdani, sasaran yang kita boleh katakan sasaran realistik lah untuk Sukma kali ini? Mungkin emas menjadi sasaran atau bagaimana? Dia ikut lah sebab dekat Selangor, Selangor ataupun wilayah persekutuan, okay, dia orang punya atlet kira macam Danny juga. Dia orang ambil yang real life racer juga untuk jadi atlet Sukma lah. Tapi Danny tak pernah challenge dia. Yang lain ada juga macam Danny, tapi Danny pernah kalahkan. Yang seorang ni agak Tak tahu. Yang pernah kalahkan tu, ambil pengalaman tu, jadikan motivasi. Kali ini, hadiahkan Sarawak Pingat Emas. Boleh? Boleh. Jadi kata-kata semangat ni daripada Amirul Hakim kepada semua atlet ataupun jurulatih yang saya difahamkan apabila kita di lapangan kapal terbang ataupun mungkin di pusat membeli belah dan sebagainya, ramai sebenarnya daripada negeri lain sudah datang ke Sarawak untuk Sukma 2024. Kata-kata semangat kita kepada mereka semua. Silakan. Kami harap Sukma tahun tu kita orang pula yang terbaik. Ini adalah peluang kita, di tempat kita. Jadi jangan sia-siakan peluang tu. Yang paling utama sekali, jagalah keselamatan dan kesihatan anda. Yes, daripada Hamdani pula, kata-kata semangat untuk semua, terutamanya skuad e-sport Sarawak. Silakan. Jangan toksik, buat yang terbaik. Harap line bagus untuk main, ping rendah. And do your best. Agik hidup, agik ngelaban. InsyaAllah. Good luck guys. Sentiasa yakin, sentiasa bermotivasi. Kami percaya untuk Sukma kali itu, kita boleh hadiahkan Sarawak Pingat Emas. Boleh ha? Alright. Kepada anda, ini dia. Kalau tadi kita bawakan pesaing terhebat untuk skuad sukan e-sport Sarawak, kali ini lebih lanjut tentang sukan menembak pula. Jom. Dalam sukan ini, kalau ikutkan, tak ada istilah di mana kita nak politik ataupun menjadikan isu perkauman itu sebagai satu isu yang boleh menyebabkan kita berpecah belah lah. Tapi sebaliknya dari sukan inilah kita menjalinkan hubungan di antara semua kaum, dan matlamat kita adalah satu sahaja untuk menang. Di Sukma kali ini, bagi tiap-tiap negeri, semua mereka pun mempunyai objektif yang sama. Dan tak ada yang nak cakap, oh, you agama ni kita tak mahu, oh, you agama ni kita tak mahu. Dalam sukan, tak ada. Bagi saya, perpaduan penting di dalam setiap sukan, termasuklah sukan menembak, adalah kerana tidak kira bangsa ataupun agama, kita semua memiliki satu goal yang sama, iaitu mendapatkan pingat emas bagi negeri masing-masing. Saya berharap kawan-kawan saya banyak pantau saya dan saya banyak menyumbang pingat untuk Sukma kali ini, untuk Sarawak juga. Untuk Sukma kali ini, saya mengharapkan semua atlet Sarawak akan buat yang terbaik bagi memastikan negeri Sarawak akan menjadi juara pada Sukma kali ini. Agik hidup, agik ngelaban. Ah, okay. Kita duduk lurus, doktor. Lurus contoh. Contoh? Oh, contoh. Yeah. Cantik okay. Orangnya. Huh. Kita boleh Chinese. Macam mana? Silent? Silent left phone? Your phone. Oh, dah. Now? Right, thank you. Bumi Putra. Ah, Bumi. Kau apa? Iban. Iban. Boleh mix lah, mau kakak.
okey lah. Mungkin tak prefer mix ke English ke? English can, Malay better. Malay better. Yeah. Kami akan mix lah. Boleh. Ada term kan? Ah, ada okay. Term. Ya. Kiranya bawah kita ada lagi lah assistance now, of course now. Now we have some. Yeah, we have kita, some. Kita oriented di sini, base kat sini. Sarawak, hospital umum Sarawak. I mean for Sukma. Sukma. Oh, kita mobile. Susah yes, lah. That is where. Yeah, so there's only one of me divide by 1,000 plus. Gosh, susahnya. Yes. Kami yang dekat Kuching kerja untuk Sukma pun dah pening dah. Responsibility sangat tinggi. Hopefully saya dah apa-apa kah? We yang pray for the best. Serious berlaku lah. Yeah, we pray for the best. Prepare for the best. Sukma, pastinya ramai sekali yang melihat sukan dan temasha ini sebagai sesuatu untuk kita memungut kilauan pingat sama ada emas, perak ataupun gangsa. Namun ianya sebenarnya lebih daripada itu, bagaimana kita melihat keprihatinan beberapa pihak dalam memastikan keselamatan dan kesihatan para atlet kita terutamanya. Sebab itu pada malam ini penting sekali untuk kita angkat bagaimana sebenarnya pentingnya kesihatan seseorang atlet itu dalam menempuhi pertandingan dalam sukma. Kita bersama di studio Dr. Steffi Wong, Ketua Perubatan Kontijen Sarawak. Hi, how are you, Doctor? Yes, I'm fine. Thank you. Thank you for having me here. Thank you too for your time. So, Doctor, bagaimana agaknya persiapan untuk pasukan perubatan Doktor dalam membantu para atlet kita ini nanti bagi Sukma 2024? Alright, untuk bagian pasukan kami, we have done quite a lot. Mm-hmm. So we have even started very early, yeah. Sejak April when saya first dilantik masa tu. So when we keep receiving athletes yang injured, mm-hmm. we try to rehabilitate them, help them so they can perform beforehand. Mm-hmm. We've been doing some screening, helping to find out what we should know, especially mm-hmm. in terms of illness, mm-hmm. because we want to be ready beforehand. We try our best to cover as many athletes as possible. Mm-hmm. Yeah, but so far it's not too bad. We're getting there. We're doing our very best. InsyaAllah. Yeah, my team is working really hard in this. Yep, kita harapkan semuanya yes. berjalan dengan lancar, tiada betul. Kecederaan yang serius. Sebab kita juga menerima soalan ya, Doktor. Yeah. Kita tahu Doktor terlibat untuk kontijen Sarawak, namun soalan ini datang daripada kontijen dari Semenanjung. Katanya bagaimana sebenarnya cara untuk mencegah kecederaan sukan yang biasa seperti terselioh atau kecederaan otot? Okey. So sebenarnya untuk dari segi pencegahan dia banyak komponen mm-hmm. sebenarnya yang kita perlu lakukan. So first of all sebagai atlet or anyone yang nak involve in sukan kan, you need to have pemanasan badan. Mm-hmm. So pemanasan badan ni bukan sekadar warming up saja. Yeah. You have to include stretching, even some in my athletes I emphasize myofascial release as well. Mm-hmm. So that lagi baik, better performance in the sports. Mm-hmm. In other things than that, faktor luaran, peralatan, kasut, cuaca, all these things must come into betul. Mind. Yeah. Kalau kasut tu tak sesuai, mm-hmm. kat macam contohnya pakai jogging shoes tu main badminton, confirm akan selioh. Dengar okay. Bila doktor dah mula membebel yes. ni. Yeah. Kena take note. Bukan apa, sebab prihatin yes. Tak nak yes. berlakunya kecederaan yang serius. Doktor, tadi kami ada mainkan mengenai situasi seorang atlet badminton yang meninggal yes. dunia, rebah ketika bertanding berlawan badminton yang sekarang ini kita sedang menyokong mereka, bersorak untuk mereka, tetapi ada di antara mereka yang terkandas dan meninggal dunia. Jadi mungkin doktor boleh perincikan apa sebenarnya yang berlaku dalam situasi tersebut, doktor. Okey, kalau dalam situasi macam tu, okey, usually kalau sudden death in this kind of situation we call it non-contact collapse. Aha. Most often it is because of jantung. Yeah. Okey. Usually maybe because
it failed to function at that time, mm-hmm. or beyond its capability at mm-hmm. that time masa mm-hmm. sukan tu. So in that sense, actually dari segi persiapan kan, by right it's good that we actually screen our athletes beforehand. Mm-hmm. We want to prevent benda ni. So macam in that case, if you ask me, I think not only we have to screen, I would say the medical side on field should be trained beforehand. We have to be trained. You have to actually kena cepat. Yes, cepat. Adakah cepat bertindak itu boleh menyelamatkan nyawa seseorang atlet? Mungkin. Mungkin. Most likely yes. Ya. Dari segi orang kata umur, sebab yang meninggal dunia itu usianya masih muda lagi. Yeah. Maksudnya doktor, untuk atlet yang bersukan ini, adakah mereka terdedah kepada penyakit jantung tak kira umur? Yes, betul. Because kalau masalah jantung ni, dia boleh faktor dia mungkin struktur jantung tu yang bermasalah, ataupun rhythm jantung tu yang bermasalah, ataupun ada masalah darah yang sumbat kat sana. So it can be anything. So we don't know. You might look fine outside, but inside, internally you don't know. We don't know. Dari segi pemakanan doktor, sebab mungkin ada orang yang berpendapat, alah, kita tak boleh tukar rutin harian. Betul. Kalau sebelum ini mungkin suka-suka ringan, tak breakfast pun tak apa contoh. Tapi dari segi pemakanan untuk atlet, ya, kalian yang bakal berhentak untuk Sukma 2024 ini, mungkin nasihat doktor kepada mereka. Alright, makanan tu sangat penting ya. One for your tenaga, for your energy. Okay, you need to have good food for energy. Make sure it's balanced. You need it for your recovery. Okay, you need to return to sports faster. Alright, so different sports utilize different tenaga. Okay, and then you need it for your focus, and then to prevent illness juga. Yes. Focus and also mood. Mood tu penting juga. Kalau ambil makanan ringan sahaja ataupun makan suka hati, lepas tu keracunan makanan, tak baik juga. Betul, kan? Jadi betul. Doktor, mungkin pesanan doktor kepada semua atlet kita terutamanya untuk terus fokus bertanding, betul, bagi Sukma 2024 pada masa yang sama untuk mengelakkan sebarang kecederaan yang serius. Silakan. Betul. Okay, so make sure you eat well. Okay, train smartly. Alright, do your very best. Okay, external pressure, let it be. Okay, I know you have prepared very, very well. So for now, to all the athletes, especially to Sarawak athletes, agi hidup, agi laban, maintain your sportsmanship, and yes, make sure you do really, really well for us. InsyaAllah. Dan inilah orangnya nanti akan memastikan keselamatan dan tahap kesihatan kalian, para atlet kita, terutamanya kontijen Sarawak semasa Sukma 2024. Terima kasih banyak-banyak kita ucapkan kepada Dr. Steffi Wong, Ketua Perubatan Kontijen Sarawak. Dan pada masa yang sama, all the best ya. Yes, thank you. Thank selama you dua minggu ini. Terima kasih. Kami pasukan media juga, TBS sebagai penyiar rasmi, membawakan bersemangat ya, membawakan Sukma 2024. Begitu juga untuk pasukan doktor ya. Yes, terima kepada kasih. Anda, semangat ini juga kami mahu terjemahkan. Ayo kita ikuti, ini dia ucapan maju jaya untuk Sukma 2024. Saksikan. Sukma Sarawak 2024. Kami sudah bersedia. Untuk anak-anak Moy yang akan bakal mewakili Sarawak untuk sukan Moy di Sukma, berjuanglah dengan sebaik-baiknya demi nama baik Sarawak, demi kebanggaan negeri Sarawak, demi kemajuan sukan negeri Sarawak, demi menyeluruhan kerjaan negeri Sarawak yang mana Sarawak berkehendakkan menjadi house of sport. Dengan adanya ini semua, insyaAllah Sarawak akan terus maju dan makmur. InsyaAllah. Untuk atlet-atlet Sukma, tak kira atlet sukan tinju ke ataupun semualah atlet yang berentap, atlet Sarawak yang berentap di Sukma yang kedatang, tetap teruskan latihan anda, kekalkan disiplin, jangan lupa ibadah bagi yang Muslim, solat, dan juga tanamkan semangat agi hidup agi ngelaban and oha. Pada semua atlet kita, kami amat bangga dengan semua atlet kita. Sebelum bertarung pun kami dah bangga. Kalau menang lagi kami bangga. Kalau tak menang pun kami amat bangga. Semata-mata because of your participation dalam mengharumkan nama Sarawak di pentas nationwide and worldwide. Kepada atlet kita, pasukan Sukma kita akan mencuba yang terbaik. Mencuba yang terbaik dan apa, kita hendakkan pingat emas, yes, yang lebih banyak. Dan target kita ialah kita hendak menjadi runaway champion. Champion. Kita ingin menjadi juara seperti yang selalu disebut-sebut oleh Yang Berhormat Dato' Sri Abdul Karim Ahmad Hamzah. Betul. Menteri Belia Sokan dan Pembangunan Usahawan. Jadi kita minta atlet-atlet kita akan berusaha bersungguh-sungguh. Lawan tetap lawan. Agi hidup
Agik Kelaban. Wow. Itu lawan, dia. Lawan tetap lawan kan. Yeah. Sukma 2024 Sarawak. Kami sudah bersedia. Sukma 2024 Sarawak. Saya sudah bersedia. Siapa kita? Sarawak. Siapa kita? Sarawak. Siapa kita? Sarawak. Sarawak. Agik Kelaban. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. Satu persatu kejayaan anak Sarawak yang kami bawakan kepada anda. Kalau pada minggu lepas, Dion Das Lewis berumur 8 tahun memenangi emas di W Copa melalui tarian ngajat. Ini pula kita nak bawakan kepada anda cerita pasangan kembar berumur 11 tahun juga menghadiahkan negara pingat emas melalui kelunakan vokal dan suara mereka. Hi Alicia and Ryan. Hello, how are you guys? I'm good. Wow, Ryan, how do you feel after you won gold in W Copa? I felt very happy. It was like a really good experience. Wow, it's like a dream come true maybe for you, Alicia? I was so happy. I felt so grateful because before the competition, I was like, am I really going to get a gold medal? Because like everyone was so good. In which categories are you guys competing in actually, Ryan? I compete in two solos, two duets with my sister. Okay. And I have two modeling. Oh, what about Alicia? For my solo category, I competed in the genre pop, R&B, and Broadway. For our duet category, we competed in the genre pop and variety. And for our modeling category, we joined casual and formal. Wow, how intense actually the training that you guys had before, Ryan? When we got selected, we had 1 to 3 classes per week. So we still go to school regularly, but when it came to the last 2 months, we all had practice almost every single day. So when we go to school, we always like go back a little bit early so we can catch the classes because it's you have to train hard for the competition. So Alicia, how do you juggle your time between study, rehearsal, practice, competition? Yeah. Well, usually after school, we would immediately head to vocal training or modeling training with our coaches. But if we're not doing training with our coaches, we would be practicing at home. But sometimes we would ask our school if we could leave earlier so we could have more time with our coaches and learn more with them. Do you make a lot of friends there, Ryan, in the US? Yeah, I've made lots of friends from all over the world. Oh, from which countries? I'm from New Zealand, South Africa, Philippines, UAE, USA, and a lot more. Who's your biggest competitor, Ryan? From which country? It's mostly like from South Africa, UAE, Philippines. Wow. What about you, Alicia? For me, I would say United Arab Emirates. Oh, by the way, do you know Umaira? I think she's one of the great talent there, right? Yeah. And she's actually niece of our Malaysian number one singer, Dato' Sri Siti Nurhaliza. Yeah. So, Alicia, what do you think of her performance, Umaira's performance? She's amazing. Her voice is so powerful and then it's like so good. Like, it's not a surprise that she got vocal grand champion. Do you adore her so much? You still keep in touch with her? Of course. Do you know Umaira too? Yeah. Alright, about upacara menaikkan bendera Ibu Pertiwi. Can you share your experience from that event, Ryan?
It was really nice. It was a great experience. I made new friends and lots of new memories. Wow, what about you, Alicia? It was very fun. The teachers were very nice, especially Puan Shana Sabri from Prodigy. Wow, I think Puan Shana Sabri also watching us right now, and she must be so proud of you guys. Maybe your plan after this? Any other bigger competition, Alicia? Well, I did get a scholarship from the esteemed New York Film Academy that can really start up my career. But I also got many offers from producers like film or music recordings. Mm-hmm. What about you, Ryan? For me, I have some producers, but I'm not sure which one I'm going to go for. Wow, so many until you cannot choose? Wow, right? But for my competitions, I don't have any competitions coming up yet. Mm-hmm. So now, but still I have to practice. Yes, of course, right? Mm. All the best for you guys. I know you guys will contribute more to our country for sure. Mm. And maybe Alicia first, your advice to all kids out there to be confident with themselves and just showcase their talents. Go ahead. If you work for it, you can really make it to a higher level. But if you don't, you just be in a lower level. Ryan. The best advice I can give is that if you try your hardest, you can get anywhere. Wow, thank you so much. And congrats again to Alicia and Ryan. Till next thank time, you. Okay? Thank you, kepada anda, jangan ke mana-mana. Ini dia rancangan Temu Bual TBS yang sentiasa mengangkat cerita kejayaan, inspirasi anak-anak Sarawak terutamanya, inspirasi duniamu. Jangan ke mana-mana. Sekali cerita kejayaan orang Sarawak, anak Sarawak yang kami bawakan dalam Inspirasi Duniamu, sebuah rancangan Temu Bual di TVS yang mengangkat cerita komuniti kita, dan ini pula mengenai Siswaza Sarawak yang mana seramai lebih kurang 42 di antara mereka yang berjaya mendapat tawaran pekerjaan bersyarat daripada Petronas B-Digital Bootcamp. Kita ada laporannya. Saksikan. Definitely don't ever consider, just go with it. It's definitely a life changing to me because I'm growing up from a family, the first one to receive a degree education, and from coming from a limited background, that Bidisha Bootcamp definitely give me the opportunity to be here and be able to give back to the campus and Petronas and the whole community and society. I'll say, Ong Sawak, jangan consider, just apply aja because nya sedar cons pun makanan, tempat tinggal di provided, so memang the best one lah. I'll say just go for it. Itu dia respons positif daripada sebahagian peserta yang pernah menyertai Petronas B-Digital Bootcamp yang kali ini diadakan selama 2 minggu bertempat di Universiti Teknologi Swinburne Campus Sarawak. The B-Digital Bootcamp was designed to increase the literacy on digital skills of our fresh graduates, particularly our university's final year students. When we mooted this idea back in December 2021 and with the first cohort in March 2022, the whole intention is to really, you know, upskill our young graduates with the right digital skills, whether they turn out to be a corporate workers or ended up as digital entrepreneurs. We're also looking at enhancing their marketability of their CVs, giving them an advantage compared to the rest of, you know, yeah, other graduates from universities like. This year and last year is absolutely different. So basically one of the things, actually we changed some modules. Last year we focused more on Power BI and data analytics, but this year we actually still continue with the digital module, but this year we teach them about artificial intelligence, AI, and also cybersecurity. They're going to have fun. I'm one thing for sure, the 12-day program is specifically designed. The first part of it looked into, really teaching them the digital technical skills. In a world of overloads of data, how do we actually bring insights from data that we have, storytell the data in communicating or resonating to the audience that you're presenting to. The second part of this bootcamp is all about, increasing their digital entrepreneurship skills.
Here it is not about developing them to become entrepreneurs, but really putting the sense or the lens of customer pain points and how they can develop and address pain points of the customers. Solutions that they come in have a different perspective, and that's how we thought that, you know, moving forward, when world become more complex, it's about giving different lens and perspective in, you know, solutioning for the pain point of customers. 2 weeks program that the module is crammed into 2 weeks, and it automatically teach me how to adapt into a very fast-paced environment. My experience with the Be Digital Bootcamp so far has been incredibly engaging, that it makes the learning very fun and effective. I also get to expand my network. I get to meet a lot of people from different universities with different knowledge, different skills, and I get to learn a little bit here and there, and I gain knowledge that I never knew I needed from this bootcamp, that it prepares me for the real world, that I'm no longer afraid of like what the real world has to offer me. The modules are very well designed and they are relevant to each other as well. And so far I've learned a lot of skills, some including AI, cybersecurity, and also communication skills. Effective communication. I think nothing beats in ability to communicate well in a diverse group of people. Bringing again different lenses, diversity of views as we know about it, brings better solutions to the problem that we're trying to solve. Second, I think adaptability. In a world of changing skills, a lot of integrated issues that we see, adapt to learnings, adapt to the environment that they're in, and of course again adapt to the people that you're working with. And last but not least is building resilience. Coming out from COVID-19 pandemic, we're needing a workforce that able to, again embrace and address challenges that we go through. And now, with a very complex world, I think resilience is number one in my top list, to be honest. Bukan sahaja meningkatkan daya kebolehpasaran para peserta, Petronas Be Digital Bootcamp bersama rakan program juga menyediakan tawaran pekerjaan bersyarat kepada para peserta yang layak. Be Digital Bootcamp resonates very well with our statement of purpose, a progressive energy and solutions partner enriching lives for a sustainable future. It is a way of us imparting our knowledge as well as experience, upskilling our young graduates with the right skills, and also increasing our commitment and our work and efforts in developing our young Malaysians. Nothing beats in increasing their human capital development of a young graduates, and this is a way of us giving back to the community and the society, and largely to Malaysians. This is the first time we participated in this boot camp. So I must say it totally exceeds my expectations. I didn't expect that I managed to get such a good pool of candidates, shortlisted candidates for us to assess. And the organizer is very well organized. Everything is well prepared, and this is a very great experience. We have observed and impressed with the progress of this boot campus. In fact, we onboarded these candidates into the operations, and we can see that he eagerly learns new knowledge, and in fact that he now is contributes a lot in our organizations. The thing is actually give an opportunity for the student to increase their ability and employability, because the module that we teach is actually on digital, will help them to get and secure the job and actually increase their knowledge in digital. At the same time, we actually building the relationship, foster relationship between the academic and the industry player through the hiring partners, and as well as us as Petronas. So I think, as I said, we are able to provide the world-class facility to Petronas. I think Petronas have come to inspect the facility earlier, and they're really happy with what we can provide to them and to their participants. Most importantly is they experience the participants of the campus
will be, you know, during this B Digital Bootcamp. Of course, the most importantly is for the participant and campus to mix or networking with all the participants from around Sarawak, and also we have participants from Johor and also Sabah that can be beneficial to their future endeavor. And with our hosting here is to only to provide the best that we can give to the Petronas and also the participants for their successful and fruitful B Digital Bootcamp at Kuching, Sarawak. Semoga program bermanfaat seperti Petronas B Digital Bootcamp ini terus diperluas lepas ini dalam melahirkan lebih ramai golongan belia berkualiti yang bakal memacu kemajuan negara pada masa akan datang. Thank you to Petronas for providing us this opportunity to showcase our skills in a corporate world, especially in a digital corporate world. So yeah, it's helped me gain self-confidence. I've gained skills in, soft skills, digital literacy, cybersecurity. I'm very excited. I'm very, very prepared, actually. So I thank this program for actually really, really upskilling me, that I get to gain like so much confidence. Like, I was a very timid person, and now I get to be very confident with myself. Okay, this program should be continued because this is Petronas' effort in helping the state human capital development agenda. And B Digital Bootcamp specifically focus on digital literacy and also digital entrepreneurship. And besides that, this is a good opportunity for the students to be exposed to job interviews, and also they could learn from the industry leaders on the tips and tricks when they join the workforce later. Most of them are in their final year, so this is a great opportunity for them. Yeah, of course. We aim to target for the young graduates that we can foresee they have a lot of the ideas, a lot of the thoughts that they can give more idea and enhance to our organization. Very interesting. We can see that all the shortlisted candidates that we have, they are all involved in AI, and that is something that we are very, we are looking forward to talk to them more on this particular area. B Digital Bootcamp, the best. Itu dia Petronas B Digital Bootcamp yang berlangsung selama 2 minggu di Universiti Swinburne, Kampus Sarawak. Penonton, berkampung dari 4 hingga 6 Ogos di Pekan Bandar di Raja Pahang. Menarik sekali kerana anggun kali ini berpeluang menyaksikan busana-busana indah daripada pereka terkenal tanah air. Antaranya kita ada Datuk Sri Raja Reza Shah, Datuk Radzwan Radziwil, Ezwan Ismail, Jenny Jahyawati dan ramai lagi. Jadi jangan terlepas untuk menonton istimewa anggun Ahad ini 11.30 minit pagi dan siaran ulangannya pada Isnin 9.45 malam. Inspirasi duniamu pada malam ini berakhir di sini. Kita akan fokus untuk Sukma 2024 dan jumpa anda lagi selepas Temasha Sukma 2024. Inspirasi duniamu setiap kami jam 8.45 malam. TBS, penyiar rasmi Sukma 2024. Kami, saya Ghazali Zawawi. Assalamualaikum. Selamat malam, jumpa lagi. Sepanjang bulan Ogos ini, TBS jadi penyiar rasmi kepada sukan berprestij Malaysia, Sukma Sarawak 2024. Nantikan kehangatannya, nantikan debarannya.